gotta be that house music, no, you can't go wrong. It's gotta be that house music all night long. It's gotta be that house music, no, you can't go wrong.
merupakan seorang pakar bedah. Okey, Dr. Adibah merupakan lepasan salah sebuah universiti tempatan dan membuat postgraduate study dalam bidang medical fisiologi dari Royal College of Surgeons in Ireland. Alright, Dr. Adibah pernah bekerja di beberapa buah hospital dalam bidang surgery, sakit puan dan medicine. Pekerjaan terakhir beliau adalah di Universiti Awam sebagai lecturer, okay, associate professor. Bidang penyelidikan beliau sebelum ini adalah di dalam bidang hormones and vasoconstriction atau vasodilatation effect. Okey. Jadi memang orang kata, pendek kata, memang dalam bidang dia apa yang beliau ingin sampaikan malam ni adalah bidang beliau sendiri. Okey. Kini Dr. Adibah membuat freelance dan juga business owner yang terlibat dalam banyak program kebajikan dan NGO seluruh Malaysia. Okey. So tanpa membuang masa, semua pun dah tak sabar, kita bagi dulu semangat 9333 di chat box. Cepat type. 9333 banyak. Okey. Jadi saya ingin menjemput Dr. Adibah untuk menyampaikan sharing beliau yang bertajuk Hormone High versus Low. Okey, dipersilakan doktor. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi semua. Terima kasih kepada Linda. Ya Allah, Linda ni sebenarnya saya panggil dia Kajol nama glamour dia Kajol. Okey. So anyway, Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih pada Sifu Datuk Desmond sudi menjemput saya lah ke sini, yang tak seberapa banyak lah ilmunya, stock je nak berkongsi. Segan saya, sini ramai orang hebat-hebat lah saya rasa insyaAllah. So terima kasih juga kepada semua yang ada pada malam ini. Saya harap kita dapat belajar something lah. InsyaAllah saya tak akan guna masa lama. Tak boleh tidur lewat nanti hormon tak stabil. Kita nak cakap pasal hormon kan. Okay, so saya share saya punya slide saya. Okay, kejap. Okay, so clear tak? Nampak ke slide? Linda okey ke? Slide okey Okey. Okey, so tajuk pada hari ini adalah hormon high versus low. Dah ada orang PM saya sebenarnya petang tadi, apa benda ni doktor? High versus low. Tapi sebelum kita mulakan, okey, saya nak anda betul-betulkan urat sikit. Jom kita high low sekejap. That ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them good girls, dream masterpiece. Solid, living it up in the city. Got tough song, we sing them all. Got just beside so pretty. Kita nak high low ni ke apa ni Linda ni? Ke nak high low apa? Okey. So tu cuma gimmick saja. Tadi ada orang PM saya, sebenarnya dia tanya, doktor, kita nak belajar aerobik ke zumba ke apa malam ni? High low ni, nak high low cardio ke apa ni? So tak apa, saya kata you all kena attend, tengok apa yang saya nak buat malam ni. Okey, so tajuk yang kita nak buat malam ni adalah tajuk hormon Dan saya rasa tajuk hormon ni kalau dekat medical school lah saya belajar dulu, kita ambil masa lebih kurang 2-3 tahun nak khatam semua topik hormon. Sebab kita ada banyak sangat hormon dalam badan kita. Tapi malam ni saya akan guna masa lebih kurang 1 jam lah, 1 jam lebih kalau you all ada tanya soalan ke. So insyaAllah lebih kurang malam ni kita akan tengok high, low dan hormon apa dia. Okey, sebelum saya mula, saya nak anda cuba pegang perut masing-masing. Cuba pegang perut masing-masing, ada tak bonjol-bonjol? Ada yang terlebih ke depan tak perut dia? Pegang perut masing-masing, jangan pegang perut orang sebelah. Ada ke? Cuba komen. Ada bonjol-bonjol?
Anita, okey. Nofarida, ada 3 lipatan. Okey. Okey, bagus, bagus. Ada Bunjul, malu. Okey. Yang kedua, cuba pegang pipi masing-masing. Ada tak kawah-kawah gunung berapi ke, jerawat-jerawat batu ke, ada tak pipi masing-masing dekat hidung? Ataupun kalau tak ada jerawat-jerawat, ada tak hitam-hitam pigmentation? Ada tak? Pigmentation kita panggil apa? Jeragat. Ada tak jeragat-jeragat dekat tepi ni? Okey, ada. Ataupun kalau tak ada, cuba pegang ni. Apa dia panggil sini ni? Yang menggelebih dekat bawah ni. Bahagian antara bicep, tricep ni kan yang menggelebih. Ada tak yang menggelebih dekat bawah ni? So malam ni sebenarnya kita nak tengok kenapa badan kita jadi gitu. Agak-agak lah, kenapa ada perut yang berbonjol-bonjol tu? Kenapa jerawat-jerawat ni tak hilang-hilang padahal umur dah nak masuk 50 dah asyik jerawat lagi. Kalau umur 20-an tu logik lah kan sebab hormon-hormon teenager. Kalau yang menggelebih-gelebih tu kenapa? So malam ni yang kita nak tengok adalah tentang hormon. Saya letak ayat ni, apa yang kita tanam itulah yang kita tuai. Maksud saya, apa yang kita buat lifestyle kita selama ini, itulah yang kita dapat hasilnya badan kita sekarang ni. Kalau kita dulu memang jenis yang jaga makan, cakna exercise, jaga tidur kita, rokok pun kita elakkan. So, badan kita, apa yang kita dapat sekarang ni lah. Tapi kalau kita dulu jenis yang hentam semua jenis makanan, tak kira tidur pun dengan Netflixnya, dengan apa, pukul 2-3 pagi baru tidur, senyum je siapa yang berjaga malam tengok Netflix kan. So itulah yang kita tuai sekarang ni, the cause and the effect yang kita nak tengok hari ni. So tajuk yang saya nak bawa pada hari ini adalah mengenai hormon. Dan saya rasa kebanyakan daripada kita, bila kita dengar pasal hormon, ada orang lelaki dia kata, tak apalah doktor, saya tak nak dengar lah tajuk ni sebab ni topik orang perempuan je, dia kata. Jangan, sebab orang lelaki pun ada juga hormonnya dan hormon orang lelaki ni kalau ada masalah, dia akan cepat ditunjukkan dengan cara performance dia. Nanti kita tengok lepas ni. Okey. So hormon ni adalah chemical messenger ataupun dia sebagai orang utusan dalam badan kita. Dia travel dalam bloodstream, dalam aliran darah. Dia beza dengan saraf. Kalau saraf dia adalah electrical impulse ataupun dia adalah kejutan elektrik saja, elektrik dan dia tak travel dalam bloodstream. Saraf dia travel dalam dia punya axon saraf dia. Okey, hormon ni dia pergi kepada tisu dan organs. Okey, dia pergi kepada tisu dan organs dan efek dia adalah lebih lambat dan lebih lama. Dia lambat sikit dan lebih lama kalau efek dia. Mungkin few hours, mungkin few days. Dia beza dengan saraf. Kalau saraf efek dia lebih cepat. Dan dia lebih sekejap dia punya efek dia. Pantas, dia very sharp dia punya efek dia. And then hormon dia kontrol kita punya fungsi badan, metabolism kita. Okey, metabolisme maknanya laju ataupun slow kita punya pembakaran lemak, penghasilan tenaga dalam badan kita. Dia mengawal reproduction ataupun kita punya fertility, kesuburan kita. Dia mengawal tumbesaran kita. Ada yang pendek, ada yang tinggi, tu hormon lah tu. Ada yang kawal mood kita. Okey, ada yang macam nak makan orang je tiap-tiap hari. Tu hormon juga yang kawal tu. Dan juga sexual health. Okay, so 50 jenis hormon, actually ada banyak lagi lah. Ni antara yang utama 50 jenis. Tapi saintis ada buat kajian, ada about 100 plus hormon sebenarnya dalam badan kita. Jadi malam ni lah agak-agak lah kita nak discuss pasal hormon apa ni. You all nak belajar hormon apa malam ni? Boleh tulis tak dekat box. Nak belajar hormon apa sebenarnya malam ni? Sebab kita ada banyak hormon ni. Alex nak belajar semua. Pukul 3 pagi lah kita tidur kalau nak belajar semua. Hormon pocket nanti kita belajar dengan Sifu. Hormon insulin, hormon MOD. Cha nak belajar hormon apa Cha? Serotonin. Okey, Taqiyuddin nak belajar hormon lelaki dan perempuan. Hormon kesuburan. Very good Rani. Okey. Actually malam ni saya pick hormon yang
atas permintaan ramai lah. Sebelum saya buat talk ni, saya dah random survey lah. So random survey saya tu saya find out ada ramai yang nak belajar tentang seks hormon. Okey ke? Okey ke Linda? Sexual hormon? So malam ni actually saya akan sentuh tentang sexual hormones. Interesting sikit kan sebab dah malam-malam ni ha. Sexual hormones kita ada 3. Okay, 1 estrogen, 1 progesteron dan 1 testosteron. So malam ni saya sentuh 3 hormon ni dulu secara sekali lalu sebabnya kalau nak sentuh semua memang tak mampulah banyak nanti kita insyaAllah ada rezeki kita buat kelas lain pula. Okay. So maksud high low dalam bahasa medical, apa dia high low? High ataupun low maksud dia tinggi dan rendah. Okay, hyper ataupun hypo. Dua-dua ni adalah bahasa medical yang mana hypo adalah less than normal, hyper adalah more ataupun above the normal. Kan biasa kita dengar hypothyroid, hyperthyroid, hypoglycemia, hyperglycemia. So this is actually from Greek word lah, daripada perkataan Greek yang diambil ke dalam medical term lah, kita buat hypo dan hyper. So hormon dia ada banyak Okay, saya kalau cakap pasal hormon ni memang naik syih sikit lah. Sebab bertahun-tahun duduk dekat lab, dekat kuliah apa semua kan, cerita pasal hormon ni. Kalau nak ikut sampai subuh pun saya insyaAllah boleh cerita ni hormon. Okay, so malam ni kita nak sentuh hormon yang berasal daripada master regulator dia. So pengawal utama badan hormon dalam badan kita dia terletak dekat sini, dekat otak kita. Otak kita, tak ada saya punya simple otak. Okey, otak kita dekat bawah pelantar otak tu dia panggil hypothalamus. Bawah otak dia ada tempat kawalan fungsi hormon dalam badan kita. Dan dekat bawah hypothalamus tu juga ada kelenjar kecil, nama dia pituitary gland. Ni pituitary gland. So master gland daripada hypothalamus dia keluarkan arahan kepada pituitary gland dan dia akan hasilkan, rembeskan, kawal hormon ke seluruh tubuh kita. So ni adalah semua hormon dan organ dalam tubuh kita. Thyroid, liver, daripada hati, adrenal, dekat atas buah pinggang. Buah pinggang kita, kidney pun hasilkan hormon, testis. Malam ni kita nak belajar tentang hormon daripada testis ni, estrogen, testosteron. Hormon daripada ovari dengan placenta, kita nak belajar about estrogen, progesterone. Okay, maybe next time kita belajar about other hormones juga, insyaAllah. Okay. So, apa beza dia hormon androgen? Androgen adalah hormon lelaki. Estrogen adalah hormon perempuan. So, androgen ni dia satu grup besar, nama dia bagi hormon lelaki lah. Dan estrogen adalah one big group, hormon wanita. Dan androgen ni dia punya type ataupun jenis yang utama kita panggil testosteron. Estrogen dia ada 3 jenis yang utama bergantung kepada fasa mana kehidupan wanita. Okey, dia ada estradiol, dia ada estron dan estradiol. Okey, tapi yang paling kuat, yang paling powerful adalah hormon estradiol, yang bagi curve. Kalau wanita kan ada bentuk dia bentuk badan dia lekuk situ lekuk sini, semua tu estradiol. Okey, yang paling powerful dalam badan wanita. Tapi bahaya juga estradiol ni ataupun estrogen ni. Kalau dalam amount yang cukup dia akan bagi shape yang elok wanita tapi kalau dia hyper ataupun dia terlebih estrogen dia akan jadi out of shape, tak ada shape langsung. Okey, straight saja ataupun besar situ besar sini tak ada shape. So bahaya estrogen ni. Dan androgen adalah hormon lelaki yang dihasilkan di testis. Estrogen adalah hormon wanita yang dihasilkan di ovari. Androgen adalah bertanggungjawab untuk seksual reproduktif lelaki dan estrogen adalah untuk seksual reproduktif sistem wanita. So biasanya kita panggil kalau estrogen dengan testosteron ni dia saling melengkapi. Kita panggil yin yang dia. So yang dengan yin, female energy dengan male energy. So kalau ikut yin yang ni, dia adalah yin ni, female energy dia lebih kepada pasif, tapi tak semestinya jugalah, ramai juga yang aktif, agresif kan. Intuitive, creative.
salad apa semua memang boleh, tak ada masalah. Tapi kalau sekeliling rumah kita yang memang dah ada daun kaduknya, ada bunga telang, ada daun kesum, ulam raja, limau nipis, ada serai, kunyit, lengkuas, halia, bunga kantan. Ni semua adalah bahan-bahan yang tinggi sangat mikro dengan makronutrients yang kita nak. Okay? Selur mengkudu ni semua ulam-ulam sekentut. Saya pun first time dengar ni ulam sekentut. So siapa yang ada ulam-ulam ni, makanlah ulam-ulam ni everyday. Sebab saya selalu bagi tahu kalau you ambil ulam-ulam ni, dia macam sel-sel kanser tu yang nak jadi, yang nak terbuka tu, dia akan kuncup balik. Dia akan mati balik dia yang baru nak kembang tu. So ni adalah antara bahan-bahan yang tinggi dia punya anti-cancer, antioksidan dan sebagainya. Bahan-bahan yang warna-warni ni, colorful the darker the color, nampak tak color-color yang warna-warni ni? Ni adalah tinggi phytonutrients dia. The darker the color of sayur-sayur dengan buah, the higher the antioksidan dia. Okay, this is one of the best. Okay, now. So saya nak andai sebelum kita nak convince anak kita makan sayur, contoh. So kita sendiri convince diri kita. So kalau kita tak boleh nak yakinkan diri kita yang pemakanan kita ni memang the best, kita memang tak boleh nak yakinkan orang lain. Ataupun kalau kita tak boleh nak yakinkan, aloe vera ni memang bagus lah untuk aku. So if you fail to convince yourself, you memang tak akan boleh nak convince orang lain. Okay, insyaAllah. Okay, so this is antara certification dalam company Forever Living. Ada banyak lagi certification lain. This is among the best certified yang bagi the purity dengan quality of the products, yang environmental friendly practice during the production process. Committed staffs and company, siapa-siapa yang pernah pergi ke kilang dia, pernah melawat ke dekat sana, dekat HQ so banyak sangat amazing lah. Saya rasa macam bila kita ke sana saya Alhamdulillah tahun 2019 pernah ke sana sekali, kita tengok sekali dia punya production dia, kita tengok saintis dia macam mana dia buat kajian dekat sana. So bukannya produk yang kaleng-kaleng lah, aja cikai-cikai, no. Dia ada backup, research dan saintis yang backup kita punya produk sampai makanan tu, itu yang the best. Okay, and as what we know, aloe vera dia ada banyak sangat. Cuba tengok ni, saya tunjuk ni. Tadi kan kita tengok hormon tu dia dihasilkan daripada asid amino kan, bahan-bahan yang ada macronutrients, daripada bahan-bahan yang ada good kolesterol, lemak yang baik. So cuba tengok dalam aloe vera apa yang dia ada. Okay. Ni adalah antioksidan yang tinggi, anthraquinones, dia ada amino acids. So those are the amino acids dalam ni yang akan bantu untuk stabilize the hormone kita. Dan dia ada lots of vitamins, ada minerals yang ni pun akan bantu hormones tu dia nak move dalam kita punya salur darah kita. Dia ada enzim yang betul. Setiap hormon dia nak act, dia nak bergerak daripada satu tempat ke satu tempat. Dia nak hasilkan tindakan enzim metabolisme dalam badan kita. Dia akan perlukan bahan-bahan ini. Okay, so ini adalah antara one of the best makanan yang kita boleh ambil yang dah melengkapi segala keperluan untuk kestabilan hormon kita. So tak payah risau lah, sekarang ni tak ada stok tu lah, tak ada stok ni lah, alah doktor tak ada ni lah, tak ada tu. Saya kata why not you really utilize, you gunakan apa yang ada. You ada aloe vera, you ada pemakanan seharian you ada nasi, you ada sayur, you ada ulam, you ada ayam, ikan dan sebagainya, you ada aloe. So just guna dengan cara yang bijak, tak perlu kita nak merungut-rungut benda tak cukup dan sebagainya. Okay? And this is aloe vera ni sebenarnya dia adalah yang paling banyak sekali dia punya grower dia Forever Living ni dia the largest grower, dia penghasil yang banyak, producer and distributor. So we don't have to worry about the raw materials dia, memang pure daripada ladang dan kilang dia. Okay, saya suka sangat bila saya mula-mula tengok produk ni, saya terus jatuh cinta dengan scientific advisor board dia.
Sebab apa? Sebab bila kita kaji tengok kebanyakan produk lain pun saya tak kata this is the one and only. Sebab maybe ada banyak lagi produk lain yang bagus. Tapi this is among saya not kata the one and only, I said among the best. Sebab apa? Sebab saya dah jatuh cinta dengan dia punya scientific advice board. Cuba tengok, setiap physician yang ada dekat sini, setiap scientist or doctors yang ada dekat sini, they all ada dia punya qualification dia yang sah. Dia ada dia punya kajian-kajian research dia yang bukannya setahun dua. Those Dr. Roger, Dr. Peter and Dr. Wallace, dia punya research kajian dia dalam bidang klinikal, products dan sebagainya, bukan 1-2 tahun tetapi sudah lebih daripada 20-30 tahun. Kalau Dr. Wallace ni, Dr. Wallace Hayes ni, dia punya toxicologist ni, dia adalah pakar yang kaji toksin. Tahu tak toksin? Toksin kan, dia substan yang bahaya yang menyebabkan badan kita dapat penyakit. So dia ni memang kaji toksin tu je sampai dia tulis buku teks yang setebal beribu muka surat tu. Dia boleh tulis buku teks, dia dah tulis beratus-ratus jurnal dan artikel, dan dia dah kaji dari segi farmakologi, dari segi toksin, apa bahan dia, apa bahan yang kita perlu avoid, apa yang kita perlu masuk, stabilizer apa yang selamat, apa, semua tu dia dah kaji. So saya tak tahulah, saya kata Masya Allah, saya dah tak payah kaji dah. Dulu saya memang kaji, saya duduk dekat lab, masa dekat Royal College apa semua, saya memang kaji. Tapi saya kata now saya dah rely, saya dah tengok dia punya scientific paper dia, dan it's up to you lah. Kalau you memang nak kaji juga, carry on saya kata. Tapi why not kita guna credibility orang yang memang dah ada experience. Okay, saya tunjuk you video ni. Okay, cuba tengok My name is Wally Hayes. I have been around in the area of toxicology for a little over 40 years. I'm Roger Clemens. I'm with the USC School of Pharmacy. My name is Peter Pressman. I studied medicine at Northwestern University. I was trained as a chemist and then became a toxicologist through advanced training and also working on the job. My background really is in nutrition and biological chemistry. So I understand how food and nutrients and drugs are metabolized in our body and what the benefits may be or the contraindications may be when we consume these kinds of substances. I was trained at Northwestern, at Rush Press St. Luke's in Chicago, and at the University of Wisconsin. I think that the important thing that we bring to Forever is the uniqueness of the team, ranging from somebody that is very, very specialized and well-known in the area of nutrition, a clinician, and someone who is well-known and respected in the area of food safety and that broad area of toxicology. The executive team of this organization is committed to excellence. It's committed to safety. It's committed to evidence-based positioning of its products and its ingredients. Very few companies will make that kind of commitment. And I think the thing that struck me the most was the sincerity that Rex, who is the owner of the company, has in wanting to not just develop good products, but to develop products that people all over the world can use, and they can also generate income so that they can have better life. A combination of both. Well, we looked at that. We were extremely impressed with your facilities. The facilities are well managed. The workforce is dedicated, most enthusiastic about what they're doing and the opportunities that they have for working with Forever Living. My diagnosis here is that this organization is wonderful and would be privileged to work with. And the prognosis is nothing short of exciting and maybe even limitless. Okay,
Best name ke is Wally best? Hayes. Best ke best video ni? Saya ni lah video yang menyebabkan saya jatuh cinta lah saya rasa. Kalau you all perasan yang last kali kan, Dr. Peter tadi yang last kali dia cakap, dia punya diagnosis adalah this is the most wonderful. Dia rasa this is a wonderful organisation dia kata. Diagnosis maknanya semasa, keadaan semasa apa. Dia kata my prognosis. Prognosis ni adalah dia punya jangkauan dia. Jangka masa panjang dia. So dia kata my prognosis is this is the limitless. Maknanya tak ada limit. Kita boleh pergi far beyond apa yang kita ada buat masa ni. It's very wonderful. Okay, so saya nak masuk kepada pemakanan. Selain daripada pemakanan sihat yang kita ada dekat rumah kita, nasi dan sebagainya, apa pilihan yang kita ada? Kita ada aloe vera gel. Okay, this is one of the best yang saya cerita tadi. Okay, apa yang kita ada dalam ni, this is yang kita ada. So gunakan dengan sebaiknya. So all the antioxidants, carbohydrates, chromones, enzymes, organic compound, semua yang kita ada ni adalah bahan-bahan yang akan bantu untuk stabilizekan kita punya hormon dalam badan. Okay, aloe vera dipenuhi dengan banyak makro dan micronutrients. Okay, dan combine, we can also combine dengan nectar, dengan pomistine, one of the product yang highest dia punya ORAC value dia akan bantu untuk kita baiki kestabilan hormon kita dalam badan. Apa pilihan yang kita ada juga? B products. Okay, kita ada banyak kita ada